Ramai orang tak faham ah, kenapa kan lelaki kena ada satu new fire. Hari ini saya jumpa abang saya, Uncle Ken. Ini kereta awak kan? Ya, betul. Kenapa you bila new fire? Ya, you tak tahu ah? Tak tahu. Mari. Oh. Ini cengam. Itulah sebab I bila you fire lah. Sekarang you tahu ah.